Hari ketiga saingan Piala Dunia FIT Touch 2019 hasrat skuad lelaki atas 40 tahun kebangsaan untuk meraih kurang-kurangnya satu kemenangan pada saingan kumpulan nampaknya tidak kesampaian. Malaysia tewas lagi kali ini kepada Jepun pada perlawanan terakhir kumpulan B tengah hari tadi. Pada perlawanan terakhir peringkat kumpulan siang tadi memang tugas sukar buat skuad negara menentang pasukan Jepun yang berada di kedudukan kedua kumpulan B. Aksi separuh masa pertama penguasaan jelas milik Jepun apabila mendahului 7-1. Meskipun Malaysia cuba memberi tentangan pada separuh masa kedua dengan meraih satu lagi mata, tetapi masih gagal menyekat kemarahan pihak lawan. Jepun menambah 6 lagi mata untuk kemenangan 13-2. Bagaimanapun masih ada ruang buat skuad kebangsaan untuk memperbaiki kedudukan apabila berlangsung perlawanan playoff menentang Belgium dan Ireland esok. Dan Malaysia mesti menang untuk perlawanan klasifikasi sekurang-kurangnya berada dalam kelompok 10 terbaik dunia. Jepun antara top seeding dalam pasukan kita, dalam kita punya kumpulan. Jadi kita agak bagus kerana kita boleh menghasilkan touchdown juga. So defense kita pun agak bersaing baik dengan Jepun. Kita boleh mengikat jurang touchdown Jepun itu dengan baik. Pada satu lagi perlawanan, skuad campuran kebangsaan yang menentang Fiji dalam kumpulan B. Seperti diduga, Fiji menampilkan aksi pantas untuk mendahului 7-1 pada babak pertama. Bersambung babak kedua, sedikit peningkatan ditampilkan skuad kebangsaan yang berjaya menambah 3 mata. Namun Fiji tidak memberi laluan mudah, mencipta 7 lagi mata untuk putusan muktamad 14-4. Sekaligus kekalahan ke-6 berturut-turut skuad campuran kebangsaan.